Sementara itu, 19 kluster baharu telah dikenal pasti hari ini. Ia melibatkan 10 kluster tempat kerja, 4 kluster komuniti, 3 kluster keagamaan dan 2 kluster sektor pendidikan. 10 kluster tempat kerja itu meliputi 2 di Selangor, 2 di Kuala Lumpur, manakala Kelantan, Sarawak, Johor, Sabah, Perak dan Melaka masing-masing mencatatkan 1 kluster tempat kerja. Ketika ini, Malaysia mencatat 1,759 kluster di seluruh negara di samping 1,334 kluster telah tamat termasuk 12 hari ini.